Kendra. Ni cara ni mau heo tang. Kem dok kat apre mau dai nak udan nulun nulun. Ini fuf gil pun dan hajun. Enjeti fuf yang. Saan wah enam tu ni pang ni non ni enjeti enjeti ganin nak. Ganin nak. Kita don bersen nak. Yang luar di 1, 2, 3. Yang luar di wana village got one tu. Nespa. Wen old nak. Sernel galilem. Mira nak. Afo nak. Susan nak, fete bonye nak, fete eri nak. Beren gar balen wak defo sa limit ani juma. E jel. Onon tak nak, yeti monan fe. Somin choosei, onon choose nama. Mina min gona header onon gun fof. Kal jeti no dia encourage mu, an ma maya. Alu wali meno, fasun dawul fod dawamu doyet. Esen pera hen, soed en pera hen wat febul. Ungu, enje trip dumal. Oro bandar ada bekalan do join. Ina andhe cangki no wai no, defasi. Ina andhe cangki no wai no hanfi. Wan ungu menen do, katon tiaga. Efofofo, gilera han, meno wai dumakilam. Waben kum besadian. Fat sarane wap me wap sulimi mijumat. Darren darren no hecheng. Lum jalan yang baru, minum kayu, lum minum kau dalam ganam di. Lepas nandok suka, wine wine defasi, wap dok lirilmu, min jadi macam min gap dok. Katrol jam mandah wendok, kenal wan no walak gom. Kau min lum yejeta lum, wine lum kumus ada, darren jam bar min darren no doyet, lum yejeta, lum kau kawan no doyet, kuwan aku lum suka situ la jenis DJ. Kami fuf, semua limdi mana fuf mahu hal tu dia fuf. Berapa min, compare no tu mon. Han fame, acita hai go tu mon. Muma jayan, presiden, alisian, baben, salif gasamen, madansian, orang fuf orang der. Semua susi orang choose ni. Semua susi orang choose ni. No kuno, sa jibina mahen. Ha boy, kenal embat. Tani ubatun, bama ubatun, anak temin itu ubet. Kon sahaja dan orang nak anda untuk jadi tak. Mina nak pun hebat amin aje. Kau nak pun anda pun tu. Kau nak pun kau nak mau dah nak. What jadi kau join? What value? What diamond? What join jadi? What joining join? What value? Pas join kalau pin, wek kelak ini aje. Nama nak pun dong. Kau nak pun nama ni. Tiada yang menjadi jail ni. Kalau problem menjadi. Komen nama ni lemon. Waktu kalau pinohan harap doy jail. Waktu ala baz. Jogi de baz harap koy baz mu. Kudung mana problem mu? Kalau menjadi orang in hinggil orang in wimon in punt mon. Saya berdiri ala puah in der komen de fana min hal. Aje par. Kalau mikro ala kenadi men, soela berisu sosial, soela fuh hal ko YouTube. Kalau koli harimu, arta doin tasmon, tu milf pamon hadon. Kalau arta koi muen be, demgarat doin bimon ni, na nangam nangam ini nombu fuh, sini bluff kena gong. Jurnal eligim, first question demanda angonde. Bati bila ano, se avu de juge orang dari rumah yang wala bohony, wala kiri teh. Orang tuh pelajar orang barat tenor, pasmian, pemimpin lah tuh. Orang tuh orang kecil ni yes. Orang ambil tu, wujud mafia ni, orang tuh wadin dia umkom, orang tuh bukan hal jersi. Si nak saya tu, fuh nanti orang wadah kaitan. Nek anda fuh fuh nanti jam bayar income, way. Nek anda fuh fuh nanti undur. Lumang wadah monote. Ko udaran, ko komin, nanya fuh orang jemu komin. Ganda non hal kah, waktu yuti tau. Tuan Wanden, Minister Interior dosia mohon nantun fahy. Mira aku mahu hal. Minister Kolektivite Lokal dosia mohon nantun fahy. Presiden Sula Republik, tak tuan macam mana? Dosia mana dua tabel? Terpaksa ikut nantun. Tepuk malam. Kalau Allah nyamun, mudah tu yang wadah. Esok dia tak. Mandarwan, wadah, wadah, macam mana?
Un angloc.